iPhone 6 is the most popular iPhone ever. Yo guys, welcome to my video. Hari ni kita ada satu topik yang agak panas. That is, tak semua benda yang Apple buat sebenarnya bagus. And tak semua benda yang Apple buat sebenarnya adalah satu benda yang korang patut ikut. Sebab kita nampak banyak benda, orang nampak Apple ni terlalu sempurna, tak ada kesilapan. It's a perfect brand, it's a perfect company. Video kali ni aku akan tunjukkan dekat korang flaw yang Apple buat, kesilapan yang Apple tak pernah terfikir pun benda tu silap, sebab dah work into kajian dah beberapa tahun, tapi still it's a mistake for them untuk launch feature baru tu. Okay, aku tak nak cakap banyak, kita akan go through satu-satu so that korang sedih tahu apa flaw. Tak semua benda Apple buat sebenarnya adalah sempurna dan korang patut follow. That has changed all of our lives. And that, of course, is iPhone. Feature yang pertama sekali yang aku nak cakap, kita go back pada tahun 2015. Korang kenal iPhone apa yang keluar pada tahun 2015? Yes, iPhone 6s. 6s tu adalah salah satu iPhone yang kata second generation yang mana Apple dapat sales betul-betul. And perubahan yang agak drastic in terms of weight, in terms of sizes dan juga feature yang dia perkenalkan. Tapi satu feature yang dia orang ketengahkan juga adalah, cuba korang teka, yes, 3D Touch untuk sebuah skrin pada iPhone 6s. Masa mula-mula sekali dia perkenalkan 3D Touch tu macam a god made untuk sebuah skrin kan. Tak ada satu pun yang dapat tiru apa yang Apple buat. Android, mana-mana Android, you name it, memang takkan ada yang dapat tiru apa yang Apple buat. Dah bring back old memories. 3D Touch ni bagus sebenarnya sebab dia dapat perkenalkan feature yang sebelum ni korang tak pernah terfikir pun ada sebenarnya. Contohnya korang boleh back and forth menggunakan app tu ataupun feature 3D Touch tu. Sebelum ni Apple tak pernah ada tahu. Kalau korang nak buat feature tu, kena pergi dekat dia punya multitasking mode. Kalau tak, memang tak dapat and tak seamless dan juga tak cepat. Tapi dengan 3D Touch, benda tu was enable, tak ramai orang akan guna sebenarnya. But not long after that, jenama-jenama Android lain nampak ada satu flaw dekat situ, yang mana dia tak perlu nak ada pun feature 3D Touch untuk enablekan 3D Touch. Faham tak maksud aku? So, dengan feature ni, apa yang diorang buat sebenarnya adalah perkenalkan long touch. So bila kau tekan lama-lama, dia akan pop up dekat situ. So 3D Touch ni nampak macam terlalu over engineer untuk sebuah smartphone kan. So tak lama lepas tu, dalam masa 4 tahun saja, Apple announce, Apple cakap 3D Touch will no longer available dekat the newest iPhone. Dia start dengan iPhone 6s sampailah berakhir dekat iPhone 10s ataupun iPhone XS kalau korang kenal. Dan dengan feature 3D Touch tu sebenarnya buatkan panel display tu lagi mahal dan tak mudah untuk korang replace guna third party, contohnya macam yang murah lah kan. Dekat situlah korang nampak betapa orang kata over engineernya sebuah screen daripada Apple pada tahun 2015 dulu. Next up adalah still pasal 3D lagi. Kalau korang kenal dengan Apple Maps dulu, dia orang perkenalkan pada tahun 2012 dengan feature boleh tengok maps dalam bentuk 3D. Korang boleh tengok KLCC dalam bentuk 3D, korang boleh tengok jalan, korang boleh tengok bukit dan sebagainya. And it's really heavy marketed sebagai feature yang memang wow sangat-sangat. Dan device yang pertama dapat benda ni adalah iPhone 5. So iPhone 5 dia adalah salah satu iPhone yang dinaikkan size screen dia, sebab sebelum ni dalam 3.5 inci sahaja, tapi iPhone 5 dapat screen yang lagi besar and was introduced Apple Maps dengan feature 3D tu. At first nampak sangat wow, nampak sangat orang kata this is possible to do, tapi not long after that, tak sampai beberapa tahun, feature tu discontinued dan Tim Cook sendiri minta maaf dekat pengguna dia that Apple Maps sebenarnya adalah satu feature yang agak teruk, so discontinued feature untuk 3D tu. So apa yang dia buat? Dia orang just buat map macam biasa je. Tapi feature ni sebenarnya was introduced back. So apa yang dia buat lain daripada dulu sebenarnya? Dia jadikan 3D map dulu tu menjadi satu animation. So maksudnya dekat sini dia bukan real life, dia just regenerate balik bangunan. So dia akan macam map balik lah bangunan-bangunan yang ada untuk nampak lagi lawa dan juga orang kata tak nampak kelakar sangat. So this is a good feature dekat Apple Maps sekarang ni. Tu pun atas sebab
Apple CarPlay was introduced and this feature akan jadi penggunaan di masa akan datang. Siapa yang kenal feature ni memang OG peminat Apple lah dulu, boleh kata macam tu lah. There's one other thing I'd like to talk about. Next up, benda ni agak controversial yang mana ramai orang ada hadapi masalah benda ni and really costly kalau nak repair. That is pengiklanan Apple pada iPhone 13 atas motor menggunakan mounting dekat handle. So basically buatkan iPhone tu memang prone untuk rosakkan kamera yang ada dekat dalam iPhone diorang. So sebelum ni Apple kan tak ada pun optical image stabilization. Tapi bila semua iPhone dah introduce optical image stabilization, benda tu menjadi masalah bila kau lekatkan iPhone korang dekat mounting bila naik motor. Bukan motor je, kereta pun kalau ikutkan sama juga. Cumanya motor ni dia lagi banyak gegar daripada kereta. So apa yang Apple keluar lepas tu, dia beritahu yang jangan gunakan motor dan strapkan iPhone korang tu dekat handle sebab akan merosakkan optical image stabilization dalam korang punya iPhone. Iklan tu sebenarnya adalah untuk introduce dia orang actually dapat tahan air. Lepas tu untuk introduce juga ceramic shield dekat dia punya screen dan juga panel belakang lagi kuat daripada sebelum ni. Dan kalau jatuh pun tak ada masalah. Tapi turns out iklan tu kalau ikutkan tak salah pun sebenarnya. Tapi bila ada efek lain, orang persoal pengiklanan. Dan Apple pun sebenarnya dah remove dah iklan tu. So korang nak cari iklan tu pun dah tak ada dah. Yang ada cuma orang diri upload balik je. Just how incredible that is coming from a phone that you carry around with you everywhere you go. It is killer. Kemudian kalau korang kena iPhone 5, apa benda yang baru tentang iPhone 5 pada masa tu? Selain daripada skrin yang aku cakap tadi tu naikkan daripada 3.5 inci kepada 4 inci. Yes, pada tahun 2012 juga kita dah no longer using a 30 pin punya charger yang sebelum ni ada pada iPod dan juga iPod je kalau tak silap aku. Dia punya kabel actually besar, connector tu besar dan mudah patah dan sebagainya, really prone untuk rosak. So Apple introduce Lightning connector pada tahun 2012 pada iPhone 5. So make sense dekat situ sebab it's long overdue. This port actually benda ni sangat-sangat proprietary dekat Apple sahaja. Kalau kau nak guna connector tu, kena ada license daripada Apple sendiri dan Apple tak bagi dekat orang nak guna dekat dia orang punya smartphone, contohnya macam sama ada Samsung ke Google ke, tak boleh. Kalau korang provide accessories, boleh. Korang kena bayar license dekat Apple dan Apple buat banyak sangat duit to be able to letakkan MFI compatible dengan iPhone. Kalau tak semua aksesori actually works dengan apa yang Apple buat. Masa mula-mula diperkenalkan tu tak ada masalah sangat pun and tak ada orang minta orang pakai USB-C pun dekat iPhone. Once dah long overdue and orang tak nampak perubahan Lightning connector tu bawa pada iPhone, and jenama dia orang juga model lain dah beralih kepada USB-C, tapi iPhone saja yang masih tak menggunakan USB Type-C, buatkan orang terfikir dan persoal juga dengan apa keputusan yang Apple buat tentang the newest iPhone. Kalau kan dah lama dah tengok dia punya iPad, tengok dia punya MacBooks, semua dah beralih kepada USB-C. Tinggal sebuah iPhone saja yang belum beralih. Fazli, apa sebab lain yang kau boleh cakap untuk Apple ubah sendiri daripada Lightning connector kepada USB Type-C? Benda paling mudah sebenarnya adalah kelajuan yang ada pada USB-C lagi superior daripada sebuah Lightning connector. Bayangkan Lightning connector boleh hanya transfer speed daripada 430 megabits per second. USB-C boleh pergi sampai 40 gigabits per second. Kau boleh bayang tak betapa jauhnya USB-C punya teknologi tu dengan apa yang Lightning connector ada. Kita pergi dekat kamera pula dekat sini. Mesti korang pada dengar yang Apple cakap 12 megapixel is far more okay untuk guna recording dan juga tangkap gambar sekarang. Dan sekarang it's not so much kan. Tapi kalau ikutkan sekarang pun masih lagi menggunakan 12 megapixel pada iPhone 14 dan juga 14 Plus. And Apple still stick dekat penggunaan ayat tu. Pendirian sendiri, that is 12 megapixel masih lagi cukup untuk tangkap gambar. Korang tahu tak, Apple sebenarnya dah tak boleh nak buat apa dengan dia punya megapixel dengan ayat dia tu sampaikan dia introduce satu feature. Kau mesti kenal feature ni. That is Deep Fusion. So Deep Fusion ni sebenarnya dia hanyalah kepada over sharpening korang punya gambar untuk nampak lagi sharp dan nampak lagi detail. So that level of orang kata stress
untuk hadap dengan orang lain pakai 50 megapiksel, 100 megapiksel and ada yang 200 megapiksel. Bukan Apple introduce satu feature yang memang basically ada dekat semua Android phone sekarang, yang Apple panggil Deep Fusion. A year or two after that, dia orang introduce 48 megapiksel pada sebuah iPhone yang korang puji sangat-sangat ni. And sekarang pun by standard tak ramai yang pakai 48 megapiksel sekarang, sebab semua orang dah beralih kepada 108 megapiksel and 64 megapiksel untuk tangkap gambar dan juga video. Kelakar tak apa yang Apple cakap, and still dia orang beralih kepada megapiksel yang besar juga. Well, Apple kan bawa macam mana. Courage. Next up adalah bokeh feature. Korang tahu tak, bokeh feature ni suatu ketika dulu pada tahun 2016 adalah satu feature yang sangat eksklusif dekat iPhone 7 Plus. Kenapa? Sebab dia je yang ada dual lens untuk enablekan feature bokeh untuk kesan subjek dan juga background untuk enablekan that bokeh feature. Dan benda tu pada mulanya orang nampak macam, well, it's a possible punya orang kata teori lah kan, nak kata macam tu, sebab dia nak tahulah mana satu background dan juga mana satu foreground. Lama kelamaan lepas tu, orang notice yang banyak jenama lain cuba buat feature yang sama, bokeh portrait, tanpa menggunakan dua lensa. So basically Apple just gunakan AI untuk determine apa subjek dan juga apa background and just apply je. Apple tak mengaku daripada depan tau. Macam mana korang nak tahu yang Apple sebenarnya admit benda tu adalah satu orang kata gimmick dan juga kesilapan, bila korang tengok iPhone yang lain yang pakai satu lens sahaja masih lagi ada portrait punya feature. Nampak tak? So benda ni lah yang buat macam agak kelakar lah. So dulu memang betul-betul beli iPhone 7 Plus tu just untuk dapatkan portrait feature. Sekarang dah tak dah. Sekarang semua iPhone, semua phone yang ada single lens pun dah boleh guna feature tu. Next, reverse wireless charging. Sekarang mana ada reverse wireless charging, Fazli? Apa yang kau merepek ni? Sebenarnya sekarang iPhone yang ada wireless charging ataupun MagSafe boleh enablekan wireless charging, tapi on a selected accessory sahaja. Contohnya dia orang punya bateri MagSafe tu, yang mana kalau korang charge iPhone, pada iPhone dia akan charge battery pack dekat belakang tu menerusi reverse wireless charging. Apple tak cakap, tapi benda ni adalah feature yang ada dalam iPhone dan juga battery pack yang Apple cakap tu. The first time there's stereo speakers. Alright, so banyak betul kita buka Apple ni kan. Okay, next one adalah korang kenal tak, pada iPhone 5 Apple dah tanya tau, perlu ke korang pakai iPhone yang size screen yang besar? Ramai yang cakap ya. Tapi Apple counter balik. Dia kata korang sebenarnya tak perlukan iPhone yang saiz besar, sebab iPhone sepatutnya dapat handle guna satu tangan sahaja. So bila pegang macam ni dan dapat navigate dekat all corners, sepatutnya itulah cara Apple nak orang guna sebuah iPhone. Dia tak guna macam ni, nak capai skrin dekat atas susah dan sebagainya. So benda tu Apple is a no-go. That's why they introduce iPhone 5 yang tak besar mana pun berbanding dengan iPhone 4 sebelum tu. Tapi not long after that, later on bila Apple introduce iPhone 6 yang ada saiz 47 inci dengan iPhone 6 Plus saiz 55 inci, has become one of the best seller iPhone untuk sepanjang tahun. In China, it's even more incredible. iPhone grew a stunning 75% versus the rest of the industry in decline. And iPhone 6 Plus have been truly amazing. It's been a phenomenal year. iPhone 6 is the most popular iPhone ever. Sebelum ni macam tak ada hit wonder sangat, tapi bila sampai dekat 6 and 6 Plus, semua orang kerja masuk iPhone punya brand just semata-mata dia naikkan dia punya screen tu daripada 4 inci kepada 5.5 inci dekat 6 Plus. Alright guys, aku rasa itu je lah benda yang aku boleh sharekan dekat korang. Aib Apple yang aku dah buka kepada korang. Aku harap jangan sebarkan, ni antara kita je. Jangan share, jangan kongsi dekat kawan-kawan WhatsApp ke, jangan, sebab nanti diorang akan sakit hati. Kalau aku share je, tak kisah pun sebenarnya. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, stay awesome and keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye!
Mana pentaksub iPhone, sila tag diorang dekat dalam video ni supaya diorang dapat tahu yang company yang diorang support tu sebenarnya sama je, ada juga flaw yang diorang patut tahu.